Ini Dr. Adli, saya nak tunjukkan cara bagaimana kita sebenarnya nak memudahkan kerja kita guna database dan main merge bila nak hantar beribu-ribu surat ataupun beratus-ratus ribu surat. Yang ni saya pernah ajar juga kepada pelajar-pelajar saya yang membuat satu convention Kesawanan Islam pada tahun 2015 ke, saya tak ingat. Jadi saya nak ajarlah sikit bagaimana ni supaya untuk memudahkan kerja-kerja pelajar-pelajar yang sana yang terpaksa buat projek-projek kan, untuk meminta contohnya sumbangan dan sebagainya lah. Okey, caranya simple je. Kita kena gunakan iaitu Microsoft Word dan juga kita gunakan database. Database tu kita boleh gunakan Excel ke apa ke dan sebagainya lah. Ataupun kita nak pakai Microsoft Access ke dan sebagainya lah. Tapi saya akan gunakan Excel. So saya cuba buka juga. Tengok kalau saya ada database yang saya pernah buat dulu. Okay, ini database sebagai contohnya. Database. Right. Database ni biasalah kita ada contohnya macam kita tak nak maklumat-maklumat tentang kita punya kontak, okay? Ada email, handphone number, telefon, office address, kan, nama dan sebagainya lah. So apa yang kita boleh buat, okay, untuk kalau kita letak dalam Excel ni, kita mula-mula sekali kita just convert dia kepada table, eh. So kita convert dia kepada table. So kita buat dekat dalam dekat home. Okay, ini sepatutnya boleh format as table. Okay, format as table. Tapi yang ni tak boleh pula, eh. Yang ni saya tengok, tak boleh. Sebab dia mungkin yang lama lah ni. Okay, tak apa, kita tengok dia dulu. Okay, sekarang ni dia tak boleh convert kepada table. Okay, tak apa, eh. Kalau you punya Excel boleh convert kepada table, dekat sini, eh. Format as table. Saya punya tak boleh, kenapa saya tak pasti. Okay. So sekarang ni you nak hantar surat sebagai contohnya, kan. Okay, you nak hantar surat. Okay lah, saya buat saya. Okay, contohnya sini nama saya Nur Adli Shah. Okay, bin K. Dayu. Alright. Okay, ini alamat saya. Okay, di mana? Negara Malaysia. Okay. Lepas tu kita nak masukkan contohnya nama, alamat, kita punya konteks tu, kan. So senang je, okay. Dekat mailing ni, okay, kita akan buat mail merge. Okay, maksudnya kita nak merge kan kita punya Word ni dengan kita punya Excel. So kita buat, okay, kita pilih letters, label sambil letters, okay. Lepas tu kita boleh select recipient. Okay, use an existing list. Okay, sebab kita dah ada existing list tu, kan. Okay, so sekarang saya cari balik yang saya punya Excel tadi. Saya cari balik saya punya Excel. Tak ada Excel tu, tak ada database tu, you buatlah dulu. Okay, saya pun cari balik saya punya Excel. Okay, right. Tadi tu namanya database. Okay, database ini. So saya pun klik dan saya, maksudnya saya nak pakai database saya tu. Okey, sekarang ni saya dah ada database yang telah di-connect dengan Word. Okey. So sebab data saya banyak, eh. Jadi kita tunggu sekejap, eh. Okey, ni data dia. Okey. Data saya banyak. Okey, so sekarang ni saya nak masukkan database. Okey, database yang ni, kan. Okey. Alright, okay lah. Okay, untuk mula-mula kita kena letak, okay, kita letak nama dia, kan. Kita letak nama. So macam mana kita nak buat? Kita ambil set, okay, merge field, itu letak nama. So ini akan keluar nama-nama kita punya database tu. Lepas tu selepas nama kita nak masukkan insert dia punya color position ada. Okay, lepas tu kita nak insert lagi mungkin office name. Okay, lepas tu kita nak letak address. Okay, address di bawah, eh. Okay, address ni. Okay, address.
Okay? Dan lepas tu kita boleh terus buat macam ni. Okay? Dear, with regards to our conversation. Kalau you dah telefon dia lah. Kan? And then okay? Dan lepas tu dah habis tu, thank you. Okay, saya sambung balik. Tadi mungkin saya tak pasti, dia terputus sekejap. So kita pun buat thank you, your sincerely dan Nur Hadli. Okay, lepas tu macam mana nak dapatkan balik? Okay, contohnya sekarang ni, ini tadi kita dah masukkan name, position, office name, address dan sebagainya kan. So untuk tengok result dia, kita just tekan ni, ABC preview result. Okay, dia keluar lah. Alvin Kang Executive. Okay, dan juga ni lah, ni nama dia tadi dan sebagainya lah. Untuk ni, ini contohnya ialah database nombor 6, nombor 7, nombor 8, nombor 9, sampailah yang ke nombor 70 kan. So ada 70 kat sini. So kalau kita dah rasa okay dah semua, kita dah check, kita cuma finish and merge. Okay, so kita finish and merge, kita nak sampai mana, merge yang mana satu. So kalau saya letak ambil satu ni 10 lah, ataupun saya nak ambil semua, saya ambil kan. Tapi kalau semua tu maksudnya all lah, ataupun nak satu je current record. Okay, nak print kan, atau nak merge dengan dulu. So saya ambil semua. Okay, saya ambil semua. Jadi 70 record akan ada, 70 surat. So klik okay. So dia akan terus buat. Ini dia surat pertama, okay. Surat kedua, ketiga, sampailah surat yang nombor 70. So very simple. Okay, kita boleh gunakan teknologi untuk memudahkan kerja kita. Cuba bayangkan kita dalam masa tak sampai 5 minit kita dah dapat buat 70 helai surat yang akan dihantarkan dalam masa yang tercepat. Itu sahaja daripada saya, Dr. Adli. Kalau rasa suka, boleh share kepada rakan-rakan lain. Dan kita berjumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.